Kerajaan komited untuk terus melonjakkan pertumbuhan ekonomi negara dan memastikan kemampanan jangka panjang. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak di bawah bajet 2014, pelbagai langkah telah diperkenalkan berdasarkan tiga prinsip asas, iaitu meningkatkan pertumbuhan, meneruskan program transformasi ekonomi dan memperkukuh daya tahan ekonomi. This government will do what is right for our economy. Some measures may not be popular now, but over the medium term, and certainly in the long term, I believe what is good for the economy will also be good for the rakyat. Dasar kerajaan kini telah diiktiraf oleh badan-badan antarabangsa dengan agensi penarafan Moody's menaikkan anjurannya mengenai Malaysia daripada stabil kepada positif, selain laporan perniagaan Bank Dunia yang meletakkan Malaysia ke-6 dalam senarai tempat-tempat yang paling mudah di dunia untuk menjalankan perniagaan. Prestasi cemerlang tersebut kesan ketara program transformasi dan mencerminkan kemahuan politik untuk memastikan penyatuan fiskal yang lebih baik. Perdana Menteri berucap pada majlis ulang tahun ke-100 penubuhan RHB Bank Berhad di Ibu Negara. Dalam pada itu, beliau berkata sektor kewangan akan terus memainkan peranan penting mewujudkan ekonomi cergas dan mampan. This is why under the Economic Transformation Program, the financial sector has been identified as a key driver of growth. We aim for financial services to contribute something like 180 billion ringgit to gross national income and create 275,000 new jobs by 2020. Sasaran tersebut akan dicapai melalui pelaksanaan 10 projek permulaan yang berumpukan kepada pasaran equity dan bond, insurans, pencin swasta dan perbankan Islam.